Selamat petang, anda bersama saya Mino Ruben dalam paparan Semasa 5 edisi yang ke-7 Mac. Projek menaik taraf lapangan terbang Miri LTM dijangka siap menjelang akhir 2019. Menteri Muda Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Dato' Lee Kim Shin berkata projek berkenaan kelak bakal menampung sehingga 3 juta penumpang dalam masa setahun dan sekaligus membolehkannya memberi perkhidmatan lebih selesa kepada penumpang domestik maupun antarabangsa. Menurutnya, projek menaik taraf tersebut termasuk ruam balai pelepas berasingan untuk domestik dan antarabangsa dengan lebih banyak kaunter pelepasan imigresen, pintu masuk ketibaan berasingan dan laluan lebih dekat untuk perkhidmatan penerbangan luar bandar serta kemudahan lain antaranya menambah lebih banyak lot parkir kereta. Jelas beliau, projek menaik taraf LTM dilaksanakan bagi memenuhi pelan Malaysia Airport Holdings Berhad yang optimis mengoptimumkan fungsi lapangan terbang tersebut bagi menampung permintaan di satu jangka masa panjang. Pembinaan bangunan baru sekolah jenis kebangsaan China Rasa adalah antara bukti bahawa kerajaan pusat menghormati kewujudan sekolah aliran China dalam sistem pendidikan negara. Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak berkata Kerajaan Barisan Nasional yang ditunjangi UMNO sentiasa menepati janjinya kepada rakyat terutamanya dalam soal memenuhi keperluan pendidikan sekolah China di negara ini. Semasa merasmikan bangunan baharu sekolah berusia 80 tahun yang terletak dalam kawasan Parlimen Hulu Selangor itu, beliau berkata pembinaan bangunan itu adalah yang sangat baik kualitinya. Kos keseluruhan bangunan baru SJKC Rasa adalah sebanyak RM5.4 juta, iaitu RM3 juta sumbangan kerajaan pusat dan bakinya dibiayai hasil kutipan pihak sekolah. Beliau yang juga Presiden UMNO dan pengerusi BN berkata 5 kelemahan tersebut perlu dikupas dan diterangkan kepada rakyat agar mereka tidak terus tertipu dengan janji pembangkang. Beliau memberi jaminan semua kelemahan tersebut boleh diselesaikan oleh BN sekiranya ia berjaya mendapatkan semula kuasa politik di negeri ini. Program CEO at Faculty 2.0 memberi peluang kepada pensyarah muda memahami dan menyampaikan perspektif yang lebih baik mengenai industri tertentu kepada pelajar. Menteri Pengajian Tinggi Dato' Sri Idris Jusof berkata program yang membolehkan pegawai-pegawai eksekutif atau dikenali sebagai CEO berkongsi pandangan dan pengalaman dengan pensyarah muda bawah 40 tahun itu juga dapat membantu memastikan pembelajaran di universiti adalah selari dengan keperluan industri. Beliau menjelaskan melalui program ini, CEO syarikat-syarikat besar datang mengajar di universiti dan pada kali ini mempunyai 2 menit, iaitu pensyarah PhD muda yang dipilih oleh universiti untuk didedahkan dengan industri selama 6 bulan. Beliau berkata demikian pada Majlis Universiti Industri Dialogue di Kuala Lumpur. Berita itu tadi mengakhiri paparan Semasa 5 kita hari ini. Saya Mino Ruben, terima kasih. Teruskan kesetiaan anda bersama tvsoat.com anytime, anywhere.